Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Insyaallah pada hari ini kita akan masuk dalam bab yang baru, yaitulah bab ke-12. Tajuknya ialah Jihad dalam Islam. Pendidikan Islam tingkatan 1 pada muka surat 63. Baik, kita pergi pada isi kandungan apa yang akan kita pelajari dalam bab ke-12 ini. Yang pertama, bacaan hadis dan terjemahannya. Yang kedua, pengertian jihad dan keutamaannya. Yang ketiga, kelebihan berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, jenis-jenis jihad. Dan yang kelima, pengajaran hadis. Jadi ada 5 poin penting yang akan kita pelajari dalam bab ke-12 ini. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan yang pertama, yaitulah bacaan hadis dan terjemahannya. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, Sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali ahabbu ila Allah? Qala as-salatu ala waqtiha. قال ثم أي قال ثم بر الوالدين قال ثم أي قال الجهاد في سبيل الله متفق عليه. Apa maksudnya? Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, saya bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amalan manakah yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala? Maka baginda bersabda, salat pada waktunya. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu bertanya lagi, apakah pula selepas itu? Baginda menjawab, berbakti kepada ibu bapa. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu bertanya lagi, apakah pula selepas itu? Maka baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Muttafaqun alaih. Hadis diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim rahimahumullah. Jadi kalau kita lihat dalam hadis ini, berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala terletak pada nomor yang ketiga selepas daripada berbakti kepada ibu bapa dan solat pada waktunya. Menunjukkan jihad dalam Islam ini tidak kurang pentingnya berbanding amalan-amalan yang lain, ataupun salah satu amalan juga yang penting di dalam agama Islam. Baik, kita pergi kepada yang berikutnya. Pengertian jihad dan keutamaannya. Oke, kita tengok perenggan yang pertama. Ketika umat Islam ditindas atau negara diserang oleh musuh, menjadi fardu ain ke atas setiap muslim untuk mempertahankan negara dengan harta dan jiwa raga. Maksudnya di sini, bila negara kita diserang oleh musuh, menjadi kewajiban bagi setiap individu muslim di negara tersebut untuk mempertahankan negara. Maka semua orang Islam dalam negara tersebut mesti bangkit menentang sama ada dengan harta dan juga jiwa. Baik, tengok perenggan yang kedua. Dalam suasana aman, yaitulah tiada peperangan, maka menjadi fardu kifayah kepada sebahagian umat Islam untuk bersiap siaga menjaga keamanan negara daripada pencerobohan musuh, kekacauan ataupun pemberontakan. Maksudnya di sini dalam keadaan negara aman, contoh macam sekarang alhamdulillah Allah anugerahkan keamanan kepada negara kita. Maka fardu ain hukumnya yaitulah sebahagian sahaja umat Islam bersiap siaga menjaga keamanan negara. Contohnya seperti polis, tentera, mereka menjaga keamanan negara ataupun bersiap siaga menjaga keamanan negara. Baik, kita lihat apa yang dimaksudkan dengan bahasa. Dari sudut bahasa, jihad ini bermaksud korbankan diri di jalan Allah Subhanahu wa taala. Manakala dari sudut istilah, menggunakan seluruh kemampuan yang dimiliki untuk menegakkan Islam dan mempertahankannya. Kita ada kemampuan dengan ilmu, maka dengan ilmu kita gunakan berjihad menegakkan Islam. Kita ada kemampuan dari sudut ekonomi, maka kita gunakan ekonomi untuk berjihad menegakkan Islam.
kita ada kemampuan dari sudut strategi peperangan, maka strategi peperangan ini kita gunakan untuk berjihad bagi mempertahankan negara kita. Baik, seterusnya kita pergi kepada kelebihan berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, diampunkan dosa. Yang kedua, mendapat rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, mendapat ganjaran pahala berlipat ganda. Yang seterusnya, dianugerahkan mati syahid. Yang seterusnya, mendapat nikmat di alam barzakh. Seterusnya, dimasukkan ke dalam syurga bersama-sama para nabi. Dan yang terakhir, mendapat rahmat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jika kita lihat kepada kelebihan berjihad di jalan Allah ini, tawaran-tawaran yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka sangat-sangat lumayan. Jadi mari kita sama-sama untuk menjadikan diri kita sentiasa berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita pergi kepada jenis-jenis jihad. Apa antara jenis-jenis jihad? Yang pertama, jihad menentang musuh. Ini peperanganlah. Yang kedua, jihad ilmu. Sebagaimana murid-murid buat di sekolah, belajar di sekolah. Dengan ilmu yang Anda pelajari, Anda gunakan untuk mempertahankan agama Islam. Anda gunakan untuk berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah jihad menuntut ilmu, jihad ilmu. Yang ketiga, jihad ekonomi. Orang Islam wajib mempelajari selok-belok ekonomi, cara meningkatkan ekonomi, cara mengembangkan ekonomi, cara menstabilkan ekonomi. Maka dengan ilmu ekonomi ini kita jaga, kita praktikkan untuk menjaga agama dan negara kita. Maka orang yang berjihad ataupun berkecimpung dalam bidang ekonomi ini mestilah orang yang amanah dan juga benar perilakunya. Sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di bawah ini, an Abi Sa'id anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala at-tajiru as-saduqul amin ma'an nabiyyin was-siddiqin wasyuhada. Maksudnya Abu Sa'id radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa Nabi SAW bersabda, peniaga yang benar dan amanah bersama-sama dengan para nabi, orang yang benar dan para syuhada. Hadis diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi rahimahullah. Jadi apa yang kita boleh ambil daripada jenis-jenis jihad ini, wajib ke atas semua orang Islam untuk berjihad untuk agamanya. Sama ada berjihad menentang musuh jika ia mempunyai kemampuan dari sudut itu, ataupun berjihad dengan ilmu jika ada kemampuan dari sudut itu, ataupun berjihad dengan ekonomi. Kita pelajari dan amalkan setiap apa yang kita pelajari semata-mata untuk Islam ini, untuk agama ini, maka itu adalah al-jihad kepada Allah, al-jihadu fi sabilih, berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita pergi kepada yang terakhir, pengajaran hadis. Yang pertama, kita hendaklah melakukan amalan yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi umat yang cemerlang di dunia dan di akhirat. Yang kedua, umat Islam wajib menunaikan solat pada waktunya supaya menjadi umat yang beradab, berdisiplin, dan sentiasa menghargai masa. Yang ketiga, setiap muslim wajib berbakti kepada ibu bapa untuk mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan kebahagiaan hidup. Yang keempat, kita hendaklah mempertahankan negara daripada musuh dan anasir subversif agar negara aman damai. Yang terakhir, umat Islam dituntut agar beramal mengikut keutamaan supaya dapat memberikan kesan yang maksimum. Sebagai kesimpulan, marilah kita bersama-sama berjihad untuk menjaga agama kita ini, menggunakan seluruh ilmu yang kita ada untuk menjaga agama ini, supaya kita termasuk dalam kalangan hambanya yang dimasukkan dalam kalangan para syuhada, insyaallah, amin. Jadi itu sahaja pembelajaran pada kali ini, semoga bermanfaat, semoga difahami. Kita bertemu lagi dalam pembelajaran yang akan datang. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal adzim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.